Ayat majmuk tu apa? Ayat majmuk ialah ayat gabungan ayat tunggal. Terlepas episod kelas 601 yang lalu, saya dah faham dah. Saksikan maraton kelas 601 dan menangi sebuah kamera Polaroid atau sebuah jam tangan setiap hari dengan menjawab satu soalan kuis mudah. Kuasai bahasa Melayu dengan mudah pada saat-saat terakhir sebelum UPSR. Maraton kelas 601, 31 Ogos dan 1 September bermula jam 4 petang di Astro Tutor TV UPSR saluran 601.